Jadi saya harap kepada pihak pasukan polis di Raja Malaysia Kepada ketua polis negara Walaupun dia mengaku dia baik dengan ketua polis negara Saya harap Laporan polis yang saya buat ini Yang mana dia ugut saya Isteri, anak-anak Nak habiskan nyawa Nak potong lidah Nak kutip ha? Buru sampai ke lubang cacing Harap tindakan dapat diambil lah Harap dapat, tindakan dapat diambil Kerana ini satu ugutan jenayah yang serius kita negara ni ada undang-undang Pihak polis Satu badan uniform yang menguasakan undang-undang Tanpa mengira siapa Walaupun ada Insiden-insiden yang mana uh, Meragukan kita Contoh dalam kes Yusof Rota Yang mana dadah dan senjata api diletakkan Hingga Yusof Rota merengkuk 9 bulan 10 hari dalam penjara Laporan polis yang dibuat Yusof Rota sampai hari ni pun tak ada siasatan dibuat Walaupun Yusof Rota menamakan Anwar Ibrahim dan Farhas Wafah Sabado. Begitu juga dengan kes Faizal Halim yang mana telah disimbah asid. Sampai hari ini pun kes NFA. Saya harap laporan polis yang saya buat ini pihak polis dapat perhatian Andai kata uh, sesuatu berlaku kepada saya. Sesuatu berlaku kepada saya. Inilah dia. Eh? Salim Abdul Rahman. Yang mana termasuklah orang-orang dia semua. Kan? Saya berserah diri pada Allah. Cuma saya bekas polis. Saya meletakkan keyakinan, masih lagi meletakkan keyakinan kepada pasukan polis lah. Mereka-mereka yang di atas ni mungkin aa, suka untuk menjadi penjilat kepada Anwar. Tapi pegawai-pegawai dan anggota di bawah ni dia tak semudah itulah. Jadi kepada pihak polis yang tengok live saya ni, yang tengok video saya ni, saya harap dapat jalankan tanggungjawab dengan mana lah. Dalam Rekrut dulu, kita, cikgu kita cakap dengan kita. Tak kena tangkap, tak salah. Kena tangkap, salah. Jadi, dalam polis, itu istilah yang kita gunakan. Jadi dalam kes ini, orang ni salah. Dia orang awam. Dia bukan polis. Dia bukan tentera. Dia orang awam. Yang acah-acah gangster. Acah-acah samseng. Selak biji. Selak file. Bawah pengaruh dadah. Jadi saya harap bila dia balik ke Malaysia dapat dijalankanlah undang-undang ke atas diri dia. Yang mana siasat siasatlah dia dengan adil berhubung urutan yang dia buat. Dan tadi pun sudah bagi video semua dekat pegawai penyiasat. Saya harap unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman D5 yang dah 30 kali ambil statement aku ni yang rampas handphone aku dah berbelah-belah biji ni ada 14 biji, 12 biji, 13 biji lagi tak pulang ni daripada DeFi Bukit Aman ni. Agak pihak DeFi dapat siasat, dapat tangkap lah. Seperti mana kalau macam Sir Tepu Hari sampai berbelas biji kenderaan daripada deny jenayah yang berat. Eh? Berhubung kritik Anwar Ibrahim. Dua kali deny tangkap. Begitu juga dengan pegawai RSB Bank pun kena pergi tangkap Rehman dua malam. Takkanlah orang yang buat urutan jenayah terbuka dengan angkuh dengan sombong nak habiskan nyawa orang nak potong lidah ini pihak polis tak gunakan dinai pergi tangkap dia so dijangkakan dia akan balik pada 24 hari bulan ni daripada pekan baru Riau Indonesia sekarang ni dia berada di Indonesia lah eh? kita nak tengok lah pihak polis jadi sekali lagi saya beritahu saya tak minta simpati dengan rakyat Malaysia saya minta keadilan keadilan dalam kes ini Hari ni mungkin ser diugut. Besok lusa mungkin korang pula ataupun ahli keluarga korang diugut. Jadi kita tak boleh biarkan mereka-mereka yang berada dalam kerajaan hari ni menjadi penyokong kepada Anwar Ibrahim sesuka hati untuk mengugut rakyat dengan ugutan-ugutan jenayah yang dibuat ini. Negara ini ada undang-undang. Undang-undang mesti dikuatkuasakan tanpa mengira siapa saja. Apatah lagi kalau dia ini supplier nasi ayam kunyit kepada Perdana Menteri sekalipun, dia tetap tertakluk kepada undang-undang dalam negara ni dan saya nak ingatkan kepada pihak polis negara kita saya faham mungkin ada kekangan sebab Salim Abdul Rahman ini dia rasa bahawa dia ni orang yang terbesar dalam negara ni dia rasa untouchable sebab Salim Abdul Rahman ini dia bukan saja rasa bahawa dia untouchable di Malaysia tetapi dia tunjuk diri dia bahawa dia ini sangat berpengaruh. Sangat kuat. Tidak boleh disentuh di Indonesia. Kepada rakan-rakan daripada Indonesia. Kalau tengok live ni. Dan kalau video ni sampai kepada rakan-rakan Indonesia. Kamu orang tak boleh benarkan orang ni tau. Tak boleh bagi muka. Jangan kerana duit tak seberapa ni. Kamu jadi pentasuk kepada dia. Eh? Adakah sumber dia halal? Haram. Sumber dia adalah sumber yang haram. Bukan sumber halal. Dia sumber haram yang dia dapat ni. Dan hari ni, besar kepalanya di Indonesia, sehingga dia boleh memijak-mijak pak polisi di Indonesia. Mungkin okay, ramai tak perasan. Sebab saya nak ingatkan kepada polis Malaysia. Kalau korang biarkan orang macam gini, dengan korang-korang sekali kena pijak dengan dia. Ha, pijak maksudnya bukan pijak. Betul. Maknanya, dia akan tunjuklah. Ha, dia punya belang tu Dia akan punjuk Dia ni Anta cebalah Maknanya dia ni sangat kuat Sangat hebat ha, Ni Saya so, nak bagi korang tengok video ni Korang dengar korang nilai Video ni pendek Tapi dengar apa yang Salim Abdul Rahman ni cakap Salim Ya, ibu saya saya harap Jangan ini dapat Rabu, saya boleh bagi seteko saja. Tapi kalau kata jangan suruh dia makan kain bagi vaksin. Ya, enggak. saya saya harap Jangan ini dapat Rabu, saya boleh bagi seteko saja. dengar. Alah, korang ni. Tak dengar ke? Dia bagi tahu, polis tegur dia. Dia bagi tahu kalau dia telefon Pak Prabowo, polis tu pun bertukar. Kalau dia telefon Pak Prabowo, polis tu pun bertukar. Nak tunjuknya punya hebatnya dia ni. Ha. Dia boleh buat satu call saja. Saya so, bagi dengar lagi sekali. So, ingat dengar kau so, dengar. Sepakan-sepakan ni tengok. Kalau dengarlah ni kan. Pak Prabowo, saya boleh bagi satu call saja. Gantung baju kamu. Saya boleh bagi satu call saja. Gantung baju kamu. Salim Abdul Rahman, ugut polis di Indonesia. Jadi, saya mungkin fahamlah. Kalau dalam negara kita ni ada pihak polis, pegawai atasan yang tak nak bertindak walaupun laporan polis telah dibuat. Sebab kalau dekat Indonesia dia ugut nak gantung baju polis tu, mungkin dekat negara ni pun dia ugut benda yang sama juga. Mungkin sebab itulah tidak ada tindakan diambil. Kepada pihak polis, kita ada maruah. Eh? Ha? Walaupun sebekan polis pun, kita ada maruah. Ini orang awam ni. Ini penyenayah. Dia ni penyenayah. Kaprit. Main bontot. Main bontot. Main bontot. Gigi. Keji. Kalau tak ada tindakan diambil, kita sama-sama tengoklah guys. Kita nak tengok tindakan pihak polis. Ha. Setuju? Video saya hantar dalam Tiwala Bot. Video tadi saya hantar dalam Telegram Tiwala Bot. Siapa belum join Telegram Tiwala Bot? Kau join Telegram Tiwala Bot, guys. Join Telegram Tiwala Bot yang ada 71,000 tu. Ah ha, saya hantar sekarang dalam Telegram Tiwala Bot. Ha, dia punya power tu. hu, bukan main. Satu call saja. Pak Prabowo, Presiden Indonesia. Dia nak bagi tahu dia cekang dengan Presiden Indonesia. Siapa? Anwar lah. Ha, entah dah. Video. Tim Malabot. Telegram Tim Malabot ada 71,000 ni sekarang ni. Ada 71,600. Okey. Jadi um, Itulah saya punya perkongsian malam ni. Terima kasih guys walaupun uh, ekon yang keempat malam ni. Terima kasih lah banyak-banyak untuk uh, bantu support lah live kan. Uh, walaupun dia kena shadow tapi berbaloi lah. Kan. Jadi kita kena lawan guys. Kita kena lawan. Dalam perjuangan ni jangan takut. Sebab mereka dalam ketakutan. Mereka yang dalam ketakutan. Salim Abdul Rahman. Eh? Ni anak jantan. Ha? aku tak cerita nak ke kat hotel, kau cerita nak kat kotel Salim Abdul Rahman. Ni anak jantan ni. Kau jangan tak balik Salim eh. Engkau jangan tak balik Malaysia. Aku nak tengok pihak polis buat apa dengan kau. Guys, saya nak belanja satu barang lagi. Ketakutan Salim Abdul Rahman ni. Dia dalam ketakutan. Takut Dengar nah, eh? Bersama dengan mereka, dengan mereka, bersama dengan mereka seperti Jonis. Tapi jauh daripada mereka, wujudkan ISA. Wujudkan ISA balik supaya so, negara ini selamat. Bersama dengan mereka seperti Jonis. Tapi jauh daripada mereka, wujudkan ISA. Wujudkan ISA balik supaya so, negara ini selamat. Bersama dengan mereka. Yeah. Kalau wujud ISA ni balik, orang macam kau lah Salib Abdul Rahman dihumban ke dalam tu. Kau lah pengkhianat kepada negara ni. Bangsat. Anak Arab. Kau lah pengkhianat kepada agama, bangsa dan negara. Koyak. Madanon ni tengah koyak. Bukan dia je. Majoriti bercakap untuk wujudkan balik ISA. Sebab apa? Tak boleh tahan. Ni bercakap Orang tu bercakap, orang ni bercakap. Koyak. But, guys, terpulanglah. Selagi mana mereka ada masa hujung-hujung ni, hujung-hujung ni, dua kali Jumat, eh, satu kali Jumat, dia tinggal pun. Ha? Dia cakap, nak cakap apa, cakap. Kita jangan berhenti. Lawan kebatilan ni jangan berhenti. Amal makruf, naik mungkah. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Wajib, wajib. Semua kena berjuang, semua kena berjuang. Mengikut kepakaran masing-masing kau buatlah apa yang kau mampu dalam nak menyedarkan masyarakat tentang bahayanya kerajaan Madanon ini. Sedarkan rakyat tentang anwar yang dah gadai ke Dota negara. Sedarkan rumah ni. Buat-buat LGBT yang sedang bermaharaja rela dalam government lagi ni. Kalau itu kita tak buat, bermakna kita kianat kepada amanah perjuangan kita ni. Kita buat bukan untuk kita. Untuk anak kita, cucu kita, cicit kita. Jadi terima kasih untuk malam ni, terima kasih untuk Tiap Sikit, terima kasih moderator, terima kasih semua. InsyaAllah ada masa kita visi dalam telegram Tiwala bot. Malam ni saya tak pasti lagi nak visi ke tak, uh, tengok kejap lagi, tengok respon daripada telegram Tiwala bot. Kalau respon ok, saya so buka visi, kalau respon tak ok, kalau tak ada panel, saya so tak buka. Ha, eh? Kalau tak ada panel, saya so tak buka sebab saya si ada kerja. Saya si ada kerja nak, nak buat, tak saya tengah kerja, dah janji dengan Mami Onang. Jadi kita tengok je. Apa-apa, join telegram Timalabok yang ada tujuh puluh satu ribu tu Okey semua terima kasih banyak Assalamualaikum Salam Abdul Rahman ha, jangan tak balik